Apalagi platform seorang pengkarya visual bergerak kalau bukan dalam perfilman tetapi nampak gayanya perfilman di negara kita mempunyai limitasi yang mengehadkan pembikin filem untuk berkarya sebebasnya. Bukan itu sahaja, banyak lagi masalah yang dihadapi pembikin filem kita. Ada yang bikin filem tak laku, ada yang bikin filem tak lepas dari LVF. So, korang tahu tak LVF tu apa? LVF tu adalah singkatan bagi Lembaga Penafisan Filem kita akan membincangkan tentang LVF, memadukan industri filem. Okey, so FIFA akan membahagikan um, topik hari kepada tiga bahagian. Yang first kita akan berkenalan dengan industri perfileman kita, sejarah dan sedikit latar belakang. And part yang kedua kita akan cakap tentang LVF ni apa yang mereka buat and benda-benda semua tentang LVF latar belakang mereka dan sejarah mereka. And yang ketiga kita akan bincangkan permasalahan hari ni iaitu LVF memandukan industri filem kita. Kita berkenalan dulu dengan sejarah atau latar belakang industri filem kita. Di Tanah Melayu, filem pertama kalinya diperkenalkan kepada umum pada tahun 1898 apabila penjajah Inggeris pada masa itu menayangkan sebuah filem dokumentari berita berjudul Diamond Anniversary Celebration of Queen Victoria. Okay pada zaman ni kita kan kena jajah so kita tak ada industri filem atau hiburan pada masa tu. So just kita uh, tengok wayang bergerak ni Oh, orang bagi wayang bergerak lah sebab masa tu orang tak tahu lagi apa tu industri filem kan. So, orang just gunakan wayang bergerak ni sebagai platform menyebarkan propaganda mereka untuk berkuasa. Pawagam pertama telah dibina di Singapura pada tahun 1907 oleh seseorang yang berbangsa Inggeris iaitu uh, Sir Widdicks. So, filem yang ditayangkan bermula pada tahun 1933 iaitu filem yang bertajuk Lela Majnun. So adalah Majnun ni adalah kisah klasik cerita orang uh, Farsi tentang dua orang yang bercinta tapi cinta mereka telah dihalang. Filem ini telah diarahkan oleh B. Estra Jan dan dikeluarkan oleh Singapore Chemical Company yang berpangkal di Bombay. So filem ini adalah filem lokal yang dikeluarkan yang pertama and director dia bukanlah seorang yang Melayu. So B. Estra Jan ni dia banyak uh, menggunakan unsur-unsur um, Bollywood dalam dalam kita punya filem pada masa tu and that's why eh masa zaman Piramli ni kita masih ada macam unsur-unsur Bollywood -unsur tu dengan ada nyanyian-nyanyian ada menari-nari kan so macam ah, macam tu lah unsur dia datang sebab director pertama lokal kita adalah seorang yang berbangsa India melihat kejayaan projek ini dua orang beradik Run Run and Run Misho telah meminta uh, mem mengimport beberapa peralatan dari Shanghai untuk memulakan peng pengeluaran filem-filem Melayu pada tahun 1937. Okey, di studio kecil di Jalan Ampas Road di Singapore. So, walaupun bagaimanapun, mereka hanya berjaya menghasilkan 5 atau 6 filem sebelum pencerobohan atau penjajahan Jepun pada tahun 1941. Selepas tamatnya penjajahan Jepun ke atas tanah Melayu, Shaw Brothers pun telah aktif semula dan menghasilkan filem. Seikalah pada tahun 1948 di mana sinema negara kita muncul mewarnai dunia hiburan pada masa itu. Iaitu Piramli Okay, so untuk pengetahuan semua masa zaman ni Masa zaman Piramli ni Dia tak ada, kita tak ada lagi Finas And kita tak ada lagi El